Ayo ngomong. Emang. Hah? Ngomong, ngomong. Ngomong, ayo ngomong. Ayo, nampak banget, tong, nampak banget. Nampak banget, tong. Hah? Mandi? Mandi? Hah? Mandi? Mama. Hah? Mama. Mama saha? Lang ngomong kamu. Enggak, mama. Hah? Mama. Mana? Manuk? Manuk belekok. Manuk belekok. Manuk belekok. Kemana manuk belekok? Ada. Da. Si manuk belekok. Hei, mama. Hei. Umai. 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 Buru. Umai. Ke mana? Up. Ah. Tuh kekecehan. Dari cicing apa yang turun naik serangan ah. Naik ayo. Ayo naik. Ayo. Ayo naik. Ah? Naik. Dia.